Kawan-kawan ni ubi tadi Cik Nak dah siap gente dapat banyak ni. Ni sekarang Cik Nak nak goreng separuh masak, jadi senang Cik Nak nak frozen kan. Nanti temu musim hujan tinggal ambil-ambil kita goreng. Assalamualaikum kawan-kawan, jumpa lagi dengan saya Cik Nak. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Kali ini kawan-kawan, semalam sepupu Cik Nak telpon ada bagi ubi kayu banyak. Jadi Cik Nak nak buat ubi ketuk dan Cik Nak akan frozenkan, nanti boleh makan masa tem musim hujan. So ikuti Cik Nak buat ubi ketuk eh. Ubi kawan-kawan, sepupu Cik Nak bagi semalam memang dua toko besar macam itulah, tak tahu Cik Nak nak masak apa, nak rebus saja takut tak habis. Jadi Cik Nak pagi tadi ada idea nak buat ubi ketuk dan Cik Nak nak frozen kan, nanti musim hujan kita boleh makan. Ni ubi ni Cik Nak dah kupas kulit dia, dah basuh-basuh dan sekarang Cik Nak nak rebus sampai empuk. Jom ikuti Cik Nak proses buat ubi ketuk eh kawan-kawan. Cik Nak nak masukkan kat kuali ni, nak rebus. Kita rebus ni jangan lupa kita letak garam biar sampai empuk, baru kita nanti angkat, baru proses buat ubi ketuk. Jadi bolehlah kalau kita dah buat ubi ketuk, kita boleh bagi anak beranak jiran sebelah ni kan. Jadi banyak ni kawan-kawan ubi dia. Air dia penuh. Kita Cik Nak rebus dulu eh. Jangan lupa masukkan garam. Kita rebus dulu. Okey kawan-kawan, ubi ni Cik Nak dah rebus, dah empuk ni tengok. Empuk-empuk sangat. Sekarang Cik Nak nak lenyekkan. Lenyek tempat panas-panas ni senang. Kita lenyek-lenyek. Yang tadi yang bawah ni tengok, Cik Nak pergi pasar pesan ke anak suruh jaga kat itu, ada angin sikit. Cik Nak buang dulu yang hitam ni biar tak pahit. Besar-besar. Bunyi, bunyi, bunyi. Yang tak empuk ni kita ketepikan. Memang besar semalam sepupu Cik Nak bagi tu. Bukan sepupu, mak saudara. Sayang kawan-kawan, jangan bazir makanan. Jadi kita buat ubi ni banyak, boleh bagi-bagi dekat jiran, teman-teman. Cina dah bersih tau. Yang keras gini Cina. Letak
Oke, kawan-kawan, udah macam ini kita masukkan kelapa. Kelapa parut yang putih saja itu kita masukkan. Lepas itu kita masukkan gula. Dah letak kelapa tu kawan-kawan, kita masukkan gula. Gula pasir boleh, gula merah boleh. Itu kita gaul lagi. Gula ni ikut kesukaan kita, ikut suka hati kita. Manis banyak mana. Banyaknya. Ni tangan Cik Nak dah bersih. Cik Nak jadi lambat ni, Cik Nak gaul guna tangan. Kita gaul, pastikan masa rebus tu kita letak garam biar sebati. Macam bekas ni kurang besar kawan. Ada ubi yang tak empuk tu kawan-kawan, Cik Nak pakai pisang. Kita gaul sampai rata, lepas tu kita buat gente-gente. Cik Nak rasa nak tukar bekas lah, bagi bekas besar sikit. Kita buat bulat-bulat macam ni. Kita nak buat bulat gini je. Lepas tu kita salut dengan tepung. Kita balut sampai habis. Kawan-kawan, ni ubi tadi Cik Nak dah siap gente, dapat banyak ni. Ni sekarang Cik Nak nak goreng separuh masak, jadi senang Cik Nak nak frozen kan. Nanti temu semacam tinggal ambil-ambil kita goreng. Ni kawan-kawan, Cik Nak buat tepung dia, nak salut dekat ubi tadi tu. Tepung dia tu Cik Nak guna apa tu, tepung beras. Lepas tu cukup pewarna, bancuh dengan air sejuk. Cik Nak tak letak telur tau, biasa gini je. Tepung beras macam kita buat goreng pisang tu lah kawan-kawan. Setengah kalau goreng tepung
Goreng pisang kita letak telur. Ni cik nak tak letak telur. Mah cik nak telur habis, cik nak malah nak pergi beli. Dah tadi dah keluar, kalau dah tu kena pergi balik pasar malas. Tuh macam ni je, kita salut, kita goreng. Dah siap baco macam ni kawan-kawan nak pergi rangit. Ketua dia cik nak letak minyak panas. Jadi cik nak letak minyak panas kat dalam ni. Tak satu sudu je, tak apalah. Nak bagi kerang. Okey. Dah siap. Minyak pun dah panas, kita goreng. Okay, kita salut dekat tepung ni tadi. Lepas tu kita goreng. Kita goreng separuh masak kawan. Lepas tu dah sejuk, kita frozenkan. Tadi boleh dapat stok makanan untuk musim hujan. Boleh angkat kawan-kawan. Kita goreng sampai habis. Banyak lagi nih kawan-kawan. Oke kawan-kawan, cik nak dah siap nih diketuk. Siap goreng separuh masak nih hasil dia. Dan nanti dah sejuk cik nak not frozen kan. Nih kawan-kawan, hasil cik nak buat ubi ketuk nih. Ni dah siap frozen nih. Cume-cume kan. Ni. Ni cik nak dah letak kat bekas tu. Ni nanti nak bawa ke rumah mak. Ni nak bagi ke sepupu. Cik nak dah packing ni belum lagi nak. Nanti nak bagi-bagi cari bekas dulu. Bolehlah kita buat makan masa time hujan macam ni kan. Sekarang kan dah hujan musim tengkucu dekat Terengganu. Jadi bolehlah kita hujan-hujan makan ubi getuk. Okay, jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan tombol notifikasi. Jumpa lagi di vlog cik nak selanjutnya. Assalamualaikum.